Je fout er een dikke kei van Horizon. Ada pasal ini. Tunggali wa, tunggali tunggali JCBM na. Ada mungkin ada JCBM terukkan ada tunggali. Ada sih kalau. Kalau siaran kaya. Si sing patore, ikhwal ture. Mungkin dapat di JCBM teruka. Tengne wakkan honori. Selamat tinggal biasa. Ini cungi bar, pukul pukai. Tu, sini sini ni pale je, patau di, kalau payah pale je terus terus. Sini, kena selamat tinggal sini. Kui aja nanti, kena semua orang semua saya tak, kai kai hari ni. Sini belum sini. Selamat tinggal ni payah dia punya, amat sangat. Sini sini ni, kalau bar je pukul dia punya. Imphal Turelgi Ising Imai Kahena Wangna Selakpadagi Pathorakpa Isingna Mayamna Ya Iskunge Rains Ground Hena Khangnariba Lampak Asi Ground Asi Hoji Isingna Puktum Thum Khre Hoji Hoji Retaining Wall Se Khajik Tangaire Retaining Wall Hena Khoji Kanogi Turelgi Wall Oina Nataba Khoji Range ground sesi kita kau ibu tak kahari, bah wal sesi jauh itu wafat, ani kat tengah ni, aduk kari gumam masih wal fut ani sesi matuk kari gumam lantuk tarik di, ising jaloi nama atuh kita dorong ni lambi ka, am kudung tengah wajar uzi. Thank you.